Dalam pada itu, Datuk Seri Muhammad Saleh juga memaklumkan pihaknya masih menunggu maklumat dari pihak berkuasa Jepun berhubung dua rakyat Malaysia yang dilaporkan ditahan di negara itu Khamis lalu. Menurut beliau, pihaknya telah berhubung dengan Jabatan Polis Metropolitan Jepun namun pihak di sana sedang menunggu siasatan dijalankan Kastam Tokyo. Kedua-dua wanita berusia 20 dan 22 tahun itu ditahan selepas dikesan membawa 1.5 kilogram metamfetamin dianggarkan bernilai 3.3 juta ringgit. Jadi kes ini kita sedang berinteraksi dengan pihak polis di negara Jepun untuk kita mendapatkan tentang butiran lanjut kedua-dua tangkapan tersebut. Kita masih lagi menunggu jawapan pada pihak polis Jepun kerana mereka juga terpaksa menunggu proses siasatan yang dilakukan oleh pihak kastam negara berkenaan kerana tangkapan tersebut dilakukan oleh pihak kastam yang bertugas di airport, di Haneda Airport. Kedua-dua wanita Melayu berasal dari Sabah itu ditahan Jabatan Polis Metropolitan dan Kastam Tokyo di lapangan terbang Haneda, Jepun kerana disyaki menyeludup dadah yang disorokkan dalam pakaian dalam mereka. Pegawai Kastam Tokyo yang mendapati suspek dalam keadaan mencurigakan membuat pemeriksaan rapi sebelum menemui dadah berkenaan. Difahamkan kedua-dua wanita berkenaan adalah rakan sekerja di sebuah hotel dan mereka pertama kali datang ke Jepun dengan visa jangka pendek.